selamat malam diucapkan kepada semua penonton-penonton yang mengikuti mengikuti kita sekarang ini terima kasih banyak-banyak atas perhatian anda untuk segmen bicara teknikal yang sentiasa akan memberikan perkongsian-perkongsian ilmu khususnya teknikal dalam BBMA Okey, baik terima kasih kepada semua yang telah memberikan perhatian dan ada yang bertanya tentang baju untuk baju CTC yang mana yang saya pakai ataupun yang Selain daripada itu anda ada link kat situ uh, Boy, Boy dah bagi link So kalau nak pilih aja macam-macam baju cantik uh, Yang disediakan Jadi yang daripada tahun Banyak design lah boleh tengok sendiri lah Okay Saya dengar pun macam ada potongan harga tu pun. <laughs> uh, Baik cepat-cepat pergi dekat bojoboy.com Okay Assalamualaikum Baik kita baca dulu komen Hari ni hmm, Siapa yang dulu? Azmi Tengku Azmi Assalamualaikum Selamat malam DJ Waalaikumsalam Severius uh, Sunny Selamat malam Cik Gulan Dan DJ Pak Su Semoga sehat selalu Oh, Terima kasih oh, Ini saya kena hargai ni Gasim uh, Samsel Saya Bila tengok dia punya profil Macam Palembang uh, Terima kasih uh, Salam Cik Gu Dan juga DJ, Pak Su Ui Cik Gu pun tengok eh Ada Cik Gu tengok Tarmizi Ismail Salam DJ Pak Su dan juga Cikgu Haslan Daripada Tarmizi ni Daripada mana ya eh? Kuala Lumpur Tak apa uh, Kita ada Abdul Alif Awi Assalamualaikum dan selamat malam Cikgu Haslan assalamualaikum Dan, assalamualaikum dan juga DJ Pak Su Waalaikumsalam Bagus Bila super Assalamualaikum Apakah tanda MHW Sell or buy Thank you Ini soalan yang bagus juga Belum-belum lagi dah ada pembukaan dia eh? Candle close tidak melepasi top atau low BB candle reverse, uh, reverse retest ok nanti insyaAllah cikgu Muhammad Fahmi pembelian boleh dilakukan di link ni ya? Eh. ok kita, terima kasih cikgu cikgu Zaimi ni daripada Brunei tak silap saya oh ok yeah. Okay. Kalilur Rahim <laughs> <laughs> ini daripada mana pula ni daripada Indonesia katanya ya yeah, kan eh? uh, oh uh, nama nickname dahsyatnya masing-masing pau nama <laughs> itulah <laughs> Wah oh, ni dah banyak uh, hmm. pertanyaan. Okey yang bawah ni Limira insya-Allah ya yeah, security guard. Saya perasan security guard ni ya eh, selalu sangat masuk bila time cikgu uh, Haslan. Eh trade ni. Oh, <laughs> memang ni trade. Uh, kerja yang paling banyak ruang untuk <laughs> banyak kita <kerja>. mencelah <laughs> yeah, salah satu lah salah satu okey uh, Fadli ada soalan sekejap nanti pasal bacakan uh, oh, jadi Allah. daripada Cik Wanada uh, semalam pun ada hari ni pun ada terima kasih cik eh? Yeah. Kemudian kita ada Aris ya. Eh. Assalamualaikum cikgu, Pak Su dan semua. Assalamualaikum. Okay, Abang Lan baju satu. <laughs> cikgu tu. Cikgu eh? cikgu. cikgu. lepak dengan dia. Ya. Yeah? Oh, cikgu. <laughs> Kena suruh datang sini. Masya Allah <laughs> Okey, baik. Uh, daripada Anwar MY eh? salam forex right, BBMA Cikgu Lan dan juga DJ Pak Su. Pak Su. mana ni? Hmm. Pantai Timur. Hmm. Pak Su. Okey, uh, seterusnya kita ada siapa ni? Amran Abbas, kita ada security guard. Oh, kau gelak ya. Lepas tu Alif minta uh, untuk <coughs> pay uh, yang diminta. InsyaAllah allah ya, saya akan InsyaAllah, cuba insya-Allah insya uh, memberikan penjelasan. Sebenarnya cikgu Aslan ni dia senang sangat nak keluarkan tip. Kadang-kadang dia tak beritahu okey ni tip tak tak. Dia akan keluarkan macam tu je, tiba-tiba je tip. Ha, uh, jadi kena pandailah. Ok uh, Cikgu Syukri Supian Suri Assalamualaikum Ini orang uh, River Bamboo River <laughs> Bamboo Sungai Bulu <laughs> Nyo <Nyai>. oh. <laughs> Jangan lupa Gerak cikgu Gerak Ok baik um, Ini dah episod 145 dah cikgu so, Subhanallah Kan Diam tak diam Ok uh, sebelum tu uh, Jangan malu-malu untuk uh, Ke Youtube channel kami kat sana kita dah siapkan playlist khas Boboiboy dah siapkan Eh, yeah, nak tengok segmen apa pun boleh yang lepas-lepas pun ada so subscribe Ha, tekan lonceng ting <laughs> ok cikgu <coughs> kita terus saja saya dah ambil masa lebih kurang 5 minit ni Okey, bismillahirrahmanirrahim <laughs> assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh apa khabar Pak Su kita punya technical manager kita oh, so, Dan tuan-tuan di luar sana apa khabar? Alhamdulillah malam ni kita bertemu lagi Minggu yang ke-145 Wahid Arba Hamzah oh, 145 Cepat sekejap tuan-tuan Dah 3 tahun berlalu Macam-macam uh, saya rasa macam-macam perkongsian kita kita buat Baik. Alhamdulillah Cantik. saya rasa tuan-tuan pun semakin lama semakin memahami Okay, uh, bagaimana nak mengenal pergerakan-pergerakan candle dengan menggunakan lapan garisan yang memang memeningkan kepala ni. <laughs> ok ah uh, seperti so biasalah saya punya signature kan. Ah biasa. Ah Bentan berlapuk uh, di muara. Baik. Sarat muatan kembara sepurnama. Trade tanpa planning, account jadi huru-hara. Silap pecaturan, lihat account kita terkesima. Uhu. -huh. Mesti perkara yang menarik hari ini sebab dia bujung terkesima. Ha. Apa maksud terkesima tu? Dia teruja. <tik> Di senyap, terketak, terdedu. Macam mana? Hmm, Aa. dia tidak berkata sepatah pun. Terkesima, tengok dia lebih dahsyat bila terkejutlah dia. <tik> dia lagi dalam kan. Sebab tuan-tuan, apa yang saya nak kongsikan adalah planning pasal so. Baik. Dalam hidup kita, kita mesti ada plan apa kita nak buat kalau kita tak ada plan memang ada hari-hari pun tertentu kita pun ada tak ada plan tapi <coughs> apa saya kita nak buat dengan fokus kita mesti ada plan itu Tam paling mustahak ha, ya? tanpa kita merancang maka kita merancang untuk gagal wah itu yang takut tu itu, itu yang kita risau tuan-tuan jadi bila kita sebagai trader tuan-tuan um, kalau kita terus spesifik kepada ilmu BBMI selagi kita tidak mampu untuk nak mengenal asas asas okay. BBMA. Uh -huh lagi itulah tuan-tuan kita berada dalam keadaan TikTok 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 bercelaru TikTok yang ni ke? bukan <laughs> <Maka? laughs> dia dalam keadaan apa aku nak buat eh okay. uh, dia buka macam tuan-tuan saya buka sekarang pay you buka aje. <sighs> tak tahu nak buat apa tuan-tuan tentuan tuan-tuan tak tahu nak buat apa pulanglah kembali ke pangkalan jalan, jalan. <laughs> Apa juga tuan-tuan okay. ketika mula-mula saya saya belajar BBMB 2014 ketika tu nota memang sukar nak dapat sukar nak dapat apatah lagi dekat internet video ke apa semua sangat sukar dan dipermudahkan sedikit dengan pembelian DVD pada ketika tu tuan Omar keluarkan DVD kita orang beli uh -huh. kalau saya tak silap harga 300 ke 250 itulah kali 2016 dan hmm, uh, hmm, saya nice. dapat saya dapat DVD, DVD tu saya burn, burn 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 saya simpan banyak tempat baru saya run DVD tu sebab takut kalau rosak nak kena beli lagi betul, ah, betul jadi betul. saya ulang saya ulang saya ulang jadi bila saya tengok market rasa-rasa <coughs> macam nampak apa nak buat tapi akhirnya tak nampak hmm. juga dah tengok balik CD tu tengok balik ulang dan akhirnya sekarang tuan saya tengok DVD tu telah pun diuploadkan ke YouTube dalam bentuk fraction Bentuk contohnya Kalau ekstrim Tajuk dia ekstrim Tajuk dia Kalau MHV MHV Dah dipermudahkan Jadi tuan-tuan di luar sana Pada saya tuan-tuan Sangat-sangat beruntung Sebab satu Percuma Kedua dah pun dipisah-pisahkan Mengikut tajuk Mudah nak tak, mencari Tak bercelaga Tak Dulu kan? no. saya dibagi satu Pandang-pandang kau lah cari lah nak cari ha, Jadi tuan-tuan Tuan-tuan sangat beruntung ha, Tapi tuan-tuan dalam mengejar ilmu ni Bila kita Sukar Untuk dapat ilmu tu Kita akan appreciate Kita akan Meletakkan satu nilaian Yang tinggi pada ilmu tersebut Betul. Dan kita tahu Kalau kita hilang Ilmu tersebut Allahuakbar Macam <tuh. <tuh> Susah nak dapat nah, Takkan kembali lagi aa, Pergi aa, tak kembali aa, ya? Benda yang mudah <tuh> okay. Kita memang Tidak akan hargai Itu sifat manusia Bila dia dah hilang Kalaulah aku backup Kalaulah Ha, kalaulah kita buat backup nota tersebut tentu dan dan itu tuan-tuan itu sifat manusia Jadi gunakan apa yang ada, simpan, buat backup ilmu tersebut dan satu eh bagi sesiapa yang pernah belajar dengan saya, pernah berkongsi idea dengan saya okay. dalam grup saya apa saya katakan, kalau profit kalau dah faham, tolong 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 kongsikan dengan kawan sebelah. Itu Sebab tuan-tuan, kalau tuan-tuan tahu tuan-tuan boleh buat duit profit, banyak sikit tolak tepi eh. Yang penting tuan, -tuan boleh profit Nak tahu betul ke tidak ilmu tuan, -tuan faham tu Tunjuk ke orang sebelah Kalau orang sebelah tu boleh profit dan faham Mana ilmu tuan, -tuan faham tu Ini macam oh. ha, Tapi kalau tuan, tuan terima Tetapi tuan, -tuan seorang boleh profit Tapi orang sebelah kiri kanan tak boleh, tak boleh Dia tak boleh pergi lagi Latihan tuan-tuan Ilmu kita dapat Kita kongsikan sebab Lebih baik tangan Tangan yang memberi Lebih baik pada tangan yang menerima jadi bila kita dapat tuan-tuan kita memberi pada orang insya-Allah Allah akan mudahkan kita punya kefahaman sedikit demi sedikit. Okey. So apa yang apa yang saya nak nak ceritakan so, sebenarnya bagi sesiapa yang dah pernah uh, tengok saya punya wall Facebook ataupun saya punya um, channel uh, channel di Telegram Nature Effects. Sebenarnya apa yang saya kongsikan benda tu berulang-ulang. Cuma yang membezakan adalah waktu waktu time frame maknanya mungkin pada ketika itu tidak ada bacaan ekstrim mungkin pada ketika itu tidak ada bacaan market long volume nah satu benda eh satu benda yang yang kita semua harus dah eh, ilmu yang kita gunakan ni tuan-tuan adalah dia tidak macam tuan-tuan nampak okey setiap pergerakan market mesti <coughs> dimulai dengan ekstrim pada setiap time frame itu yang kita faham dulu Ya, yeah. tapi tuan-tuan ekonomi ni dia berubah mengikut keadaan. Dan yang terkini impact daripada COVID-19 kita tengok pasal market lagi bercelagu celaru sangat. Kita celagu rasakan celagu. dia macam boleh naik jauh. Tapi eh eh esok lusa eh dia pusing. Ha. Ah. Saya masih ingat waktu tahun 2005 2006 ketika saya mula mengenal forex saya pernah trade GU. Siang cuma pakai uh, dua garisan. Nama teknik tu dipanggil cornflower. Cornflower. Ha. Corn dia bersilang by bersilang TP masuk sel. Senang je eh, masa tu. Sebab market waktu masa tu kalau dia naik dia naik, naik. je dia tak ada macam yo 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 yo, -yo nak usik dia tu tak ada. Dia sembut. Oh. Ekonomi pada ketika tu. Tapi sekarang tak ada pakai. Tak boleh pakai. Tak boleh eh. Tak boleh. Memang bau kalau kalau dulu uh, gunakan uh, teknik tu uh, profit. Profit Senang Tapi kedudukan candle di semua tu Ekonomi dia relax Sekarang Baru buy Eh eh dah jatuh balik Tak sempat Ha betul. tu sebab tuan-tuan Apa saja ilmu Sebenarnya kita kena tahu Bagaimana kita nak adapt Ah, kita nak adapt atau kita nak sesuaikan dengan market pada ketika lihat kita kena fikir Sebagai contoh lah Mungkin ada tak apa jelas sebab, sebab, semalam saya ada discuss dengan Cik Guji BBMA Ada beberapa orang kalahkan lagi di, di, Taman Megah Syah Alam Okay So uh, kita berborak lah memang betul Pada ketika zaman saya mengenal BBMA 2014, 15, 16 tuan-tuan Ekstrim ni kan wow Memang selalu muncul lah di mana-mana time frame Tapi semakin lama dengan ekonomi yang tak menentu nama-nama ekstremi kadang-kadang eh kadang-kadang ada kadang-kadang tak, tak ada. Jadi saya pun di, confused tuan. Tu yang kadang-kadang saya macam alamak. Dan dan bila bila kita belajar kita menganggap setiap permulaan trend mesti dimulakan dengan ekstrem. Okey? Setiap permulaan trend ah ha, dimulakan ekstrem betul. Tapi sekarang ada waktu-waktu tertentu, ada TF TF tertentu, ada market-market tertentu sebelum katakan dia nak mulakan mulakan jatuhan tak ada ekstrim dan tadi macam mana ha dulu tu yang dulu saya saya, saya rasa macam dok pening ai tak ada ekstrim so macam mana tuan-tuan kita kena terima okey sebab secara teknikalnya ekstrim ni muncul dengan kita nampak garisan MA5 di luar BB okey okey dan <coughs> Kadang-kadang ada kena berada di dalam BB, ada di luar BB. Kemudian diikuti dengan market hilang volume iaitu candle memang dalam BB. Kalau kita bagi komot betul, betul sama ada EXIM dan MHV <coughs> dalam satu pergerakan trend, MHV tetap ada. Tetap ada. Dan biasanya kalau kita lihat extreme, kita kena kecilkan time frame. Kalau kita lihat contohnya H4, eh tak ada extreme lah. Kata ada extreme, kata. Tentu kena kecilkan time frame ke H1 atau lagi kecil baru nampak ekstrim Ah, ha, jadi benda-benda macam ni yang akan mengelirukan ramai trader sebab kita trim ilmu tapi kita menganggap di sebiji-sebiji ilmu tu pak kita letak dekat chat ada semua tak tuan-tuan itu sebab kita kena pandai bagaimana kita nak adapt atau nak sesuaikan dengan market yang ada sekarang Ah, ha, bukan dia, dia tak semudah tu kalau semudah tu tuan-tuan tak boleh kita serahkan 100% kepada teknik. Ha. Teknik ni sebagai guide. Teknik ya. ni betul dia sebagai guide. Dia, dia terbentuk daripada ben, daripada satu sifat candle yang berulang-ulang ya. dapat nama dia tertentu. Jadi, cikgu kita cikgu Omar dia dah luangkan masa yang bertahun-tahun sangat hebat dia dah dapat benda tu. Jadi, kita kena pandai nak adaptkanlah. lah Ah, ha, kita gunakan <tuh>. apa yang dia dah buat. Kita tak tukar tapi macam mana kita nak fahamkan Alamak, macam mana aku nak, nak adaptkan dengan orang sekarang? Ha. Jadi, susunan tu dah ada. Extreme, MHV, arah kukuh, re-entry, momentum, tu semua tak ada. Tapi bagaimana kita nak adapt time frame yang sekarang, time frame yang besar sampai sekecil-kecilnya. Ah, Itu suatu skill pada saya, tuan-tuan. Skill. Skill ni akan membina kita, saya guna perkataan deria. Kita dah ada deria mata, melihat, mendengar, merasa, bau semua bila kita tengok cat tuan-tuan sampai satu peringkat kita ada satu deria yang mana kita boleh mengagak okay. kau ni nak jatuh ni eh. ah, dia kena begitu lah tapi benda ni tuan-tuan datang setelah bertahun-tahun kita tengok candle baru kita boleh agak ha, ah, agakkan tu maknanya agakkan tu dia, dia lebih banyak untuk nak kena daripada tak kena lah mula-mula Memang panjang tak kena je Bukan waktu singkat Haa lah. Makan tahun-tahun So So jadi kalau katakan Apa yang tuan tak nampak di sini Sebenarnya malam ni saya nak Saya nak ceritakan Sebab saya nampak Saya nampak beberapa perkara penting hmm. lah sebab minggu ni Pak Su ada minggu yang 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 menarik bagi setiap trader trader currency sebab minggu ni kalau kita rujuk kepada Forex f atau jadual berkala saya okay. guna perkataan Cikgu Yun jadual berkala, berkala. <laughs> betul lah tu <laughs> kita rujuk tuan-tuan ke depan ni kita lihat eh pada hari pada hari Kamis oh, hari Kamis tengok average hourly earning non-farm employment change unemployment rate biasa Jumaat ni hari Kamis Tu ni. Okey. So, minggu ni tuan-tuan ada benda-benda besar yang nak berlaku. Benda besar bermaksud news-news yang akan mampu memberi impact reaksi kepada pair yang ada currency USD. Tak kira lah AUD USD, NZD USD, Euro USD, GBP USD, USD Canada, USD JPY, Gold, Silver, <coughs> tu semua adalah instrumen yang sememangnya akan react kepada kepada nilai uh, apa kekuatan atau kelemahan USD itu sendiri. Ah ha, jadi bila saya nampak benda macam tu, jadi biasalah saya duduk saya tengok ha, apa nak buat. Then saya buka chart untuk index USD. Okey. Ah ha, tu nampak kat sini. Jadi <coughs> kalau kita rujuk tuan-tuan, sekarang sekarang dah consider dah hari terakhir untuk bulan 6. Betul lah. Dah 6 bulan. Hmm. Bermaksud candle monthly selesai. Sebatang candle monthly selesai. Tonton, candle hanya boleh digunakan, diguna pakai setelah candle tersebut selesai. Ah, sebab contohnya, eh, kalau kita melihat satu candle kita katakan candle momentum buy, iaitu candle yang tutup di atas atau di luar BB di atas top BB lah tapi candle tu tuan-tuan dia tengah bergerak contohnya candle okay. H1 eh mm -hmm. pukul 9 pagi dia dia jalan 9:30 pagi kita nampak dia dah berada di atas mid BB eh, di atas top BB so kita kata eh ni momentum buy tuan-tuan dia belum lagi momentum buy selagi candle tu belum selesai atau belum complete atau belum tutup lah dia jalan-jalan pukul 9 dah lihat pukul 9 kat bawah 9:30 atas top BB kita nampak macam momentum bagus pukul 10 je ya, dia tutup kat dalam Barulah selesai kena tersebut Itu bukan momentum Jadi kita kena tunggu candle tersebut selesai ha. okay. Bila kita nampak kena selesai Barulah boleh kita guna pakai candle tu Jadi untuk bulan ni Besok Candle monthly Khalas Selesai Selesai Khalas Khalas <laughs> okay. Okay. Finish untuk bulan ni Jadi Cuba kita lihat Inai USD Di monthly Apakah yang dia beritahu kita Di sebelah kiri kita tuan-tuan Adalah indeks USD untuk monthly Dari sudut bacaan BBMA Saya besarkan, Pak Sun nampak kan okay. Dia ada kotak, ada, ada ni ada kotak Candle merah kat sini Ada ekor panjang Pak Dan dia menyentuh garisan 5-10 low yang, yang merah biru kat sini ni Okay, tuan-tuan Ini dia beritahu Zon re-entry by di monthly. Zone re-entry Re by buy. di monthly. Dia beritahu bahawa sehingga sekarang ni index USD berada di zone yang terbaik untuk buy pada bulan ini. Okay. Pada sekarang ni waktu yang terbaik untuk buy. Zone dia buy zone support monthly buy. Ah ha, macam saya katakan baru macam ni candle, eh? candle. Di sebelah atas ni tuan-tuan Ini adalah resistant eh? Di bawah ni adalah support Jadi candle yang muncul sekarang di monthly Adalah candle yang sedang Yang telah menyentuh Atau sedang menyentuh garisan MA5 Dan MA10 low Ini adalah kawasan-kawasan Re-entry buy di monthly Ah, tu dia beritahu Jadi Tinggal beberapa hari lagi Minggu ni kan Hari ni hari Selasa Rabu Kamis Dua hari esok Lusa ha, Non farm payroll Jadi Monthly kita dah tahu dah Eh USD dalam keadaan buy Dia kuat untuk buy Dia kuat untuk naik ha, Macam sini Lepas tu tunjukkan Ni kotak kat atas kan ha, Ni yang bulan lepas Ini dia boleh tahu Kawasan terbaik untuk sell Sebab dia dah touch garisan Ni Garisan MA5 MA5 Dan MA10 Hai Sekarang Bulan ni pula Dia touch pula sebelah bawah Jadi dia masuk dalam keadaan sideways, diturun naik, turun naik, turun naik, turun naik. Tapi dalam keadaan uptrend. Eh. Dia turun, tuan-tuan, tuan-tuan nampak eh. Dia kena menaik. semua so, nampak dia menaik, tapi dia dia macam yo-yo. <coughs> turun, naik, naik, turun, naik, turun, naik, turun, naik, turun. Tapi dia dalam keadaan uptrend. Ini monthly. Jadi, berdasarkan kepada bentuk ini, tuan-tuan, maka fokus yang terbaik adalah kita cuba mencari peluang buy untuk indeks USD pada minggu ini. Dan wow. kebetulan minggu ini ada news non farm payroll. Jadi Ooh, bacaan tu dah ada dah. Ah, ha, tapi bagi bagi yang scalpers tak ada masalah sebab masing-masing akan cuba mungkin mencari bilangan pip yang minimum. Contoh 5 pip ke 10 pip ke. Jadi dia tak kisah nak buy ke nak sell. Okey. Macam saya macam saya sebab saya manage uh, bukan manage lah. Saya saya berkongsi ilmu dengan group. Jadi saya nak majority group berada dalam keadaan boleh trade dan merasa profit. Jadi saya kena bersikap adil pada average pada semua orang. Jadi jadi saya tak boleh kita pasal sikap yang di huru-hara nanti. Sebab dalam group ada orang yang boleh melihat market <coughs> sebelah pagi sahaja. Ada yang boleh-boleh market sebelah petang, petang Ada yang sebelah malam Jadi saya kena ambil purata untuk bacaan daily Itu sebab dalam grup saya Sebenarnya sangat syurkan Bagi pengetuan untuk melihat Candle-candle daily Daily dan begitu lebih aman dan tenteram Aman dan tenteram ah. <laughs> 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 Kalau tentu ada masa Nak kecilkan time frame Itu rezeki masing-masing Ha, tapi al maklum lah kan dengan keadaan sekarang masing-masing cuba mencari mencari kerja dan dan bila tengah bekerja tu pastinya tuan tidak boleh melihat chat ah ha, kena ada masing-masing ada kerja hakiki sendiri ha, jadi itu yang paling penting ini adalah second priority jadi gunakan kena kena besar contohnya daily weekly untuk tonton lebih aman dan tenteram ketika trade Ah ha, okay. Di monthly clear eh, clear kawasan re-entry buy monthly. Jadi untuk kita nak memastikan nak validkan eh, betul ke monthly ni dah valid. Okay. tuan-tuan, bila kita melihat monthly re-entry buy, bagi sesiapa dah tengok ataupun tahu uh, hukum multi time frame, bila candle di monthly re-entry buy, candle di weekly lepas tu adalah market hilang volume buy. Automatik tuan-tuan Yang saya cerita ni Adalah menjawab soalan tadi ada Dia bertanya tentang Tentang MHV Oh ya yeah. Ah ha, Sebenarnya tuan-tuan Bila saya bercerita pasal benda ni Dia ulang-ulang dia Dan bila saya pergi monthly re entry buy Tuan-tuan Saya tunjukkan sekarang adalah weekly Tuan-tuan akan nampak Bentuk-bentuk MHV Dia kata bentuk-bentuk MHV kan Okey okay. okay, tuan-tuan Bila tuan-tuan lihat bentuk-bentuk MHV Selalunya bentuk dia adalah Tuan-tuan akan nampak macam sekarang Arah kukuh sel kalau tuan-tuan lihat weekly saja, tuan-tuan akan nampak arah kukuh sel. Dan dan apa? Dan biasa kita akan nampak dan arah kukuh sel ni, ni contoh jelas, candle biru ni pasal dia ada echo atau shadow dia touch garisan low BB dan tutup di atas. Tutup di dalam BB. Dia touch, dia sentuh garisan low BB sini dan dia open dan close di dalam BB. Ah ha, hmm. ini selalu bentuk-bentuk. Bentuk ni tuan-tuan nampak arah kukuh sel dan bila kita lihat di monthly re-entry buy maka yang kita nampak arah kokoh sell ni adalah market hilang hmm. volume buy atau dulu biasa saya gunakan pasal candle terlajak <tuk> di weekly melengkapkan diri entry di monthly atau ha, ayat dululah lah terlajak <tuk> terlajak <tuk> ha, jadi tuan-tuan benda-benda ni kan kena-kena ni sebenarnya muncul dalam setiap time frame cahayalah inilah cerita dia so bila monthly re-entry buy MHV buy kita nampak di weekly Bila kita nampak re-entry di weekly MHV di daily Bila kita nampak re-entry di daily MHV di H4 Bila kita nampak re-entry di H4 MHV di H1 Itu pasangan dia Dia bergerak dua, dua, dua macam tu Itu cerita dia Itu dia punya sinopsis macam itulah cerita dia Jadi kita dah nampak peluang untuk kita <coughs> Fokus kepada USD adalah peluang buy untuk indeks USD. Mana fokus itu terbaik Jadi kita cari dah tempat-tempat yang terbaik Untuk kita nak buy <coughs> Jadi bagi sesiapa Ini index in USD eh? Bagi sesiapa yang dah mula nampak eh? Atau selalu trade Antara pair yang selalunya dia macam Dia macam Penukul dengan paku buat itu Dia terus bergerak Ketuk dia jalan Ketuk, ketuk. dia jalan Index USD ni Bila dia naik saja Pair yang betul-betul selalu react adalah EU kalau indeks USD naik saja EU jatuh. Indeks USD jatuh je EU naik. Ah itu memang pair yang selalu Bay mendapat padanan impact, eh. pada nama memang selalu dia macam istilah dia macam cermin Bergerak lah. in the USD, faham? Itu sebab saya tengok in USD. Kalau ketika hari NFP nanti hari Khamis, kami malam, saya tengok candle daily lepas Saya tengok candle daily untuk hari Rabu yang dah siap, tengok di manakah kedudukan kawasan-kawasan daily support dan resistance Ah ha, contoh Sambil monthly sini setengah tengah weekly Kanan dia sekali Saya tukar kepada daily Okey ah ha, Ni clear Tuan-tuan Tuan-tuan <coughs> ha, nampak kat sini ya. Okey um, <coughs> Bila kita lihat di daily Kita nampak garisan 5-10 low ni tu, Yang ni yang 5 low Ah, ha, Kalau kita kata Eh aku nak buy lah Aku nampak yang duit sini kuat Nak naik Tuan-tuan Kalau tuan-tuan nak buy Ah ni lah tempat dia 5-10 low 5, Bukan kat atas ni Sebab kenapa Adakah Kalau dia naik tuan-tuan Kadang-kadang dia test Balik kat bawah pun dia pergi Dulu maksud Nah saya beritahu saya Dululah Dulu masa saya tak tahu Berapa pasal BBMA ni okay. Saya Saya bukan apa Saya kisah kan Saya buy lah kan Saya tak tahu berapa pun <laughs> Orang oh, kata buy Saya buy Tapi maksud bila dia jatuh Dia turun maksud Ke bawah ni Dekat kiri tuan-tuan Tuan-tuan tak nampak Sangat jarak dia Tapi tuan-tuan Bila kecilkan time frame Okey, saya tunjuk eh Ni rarity lah yang saya sendiri hadapi dulu macam blur apa benda ni. Saya buy dia jatuh. S saya sell, dia naik. Jadi pening kepala. Okey. Nanti saya tukar kepada daily. Okey, jap eh. Daily. Uh, ini weekly saya tukar kepada H4. Jap. Okey. Dan uh, ini saya tukar kepada H1. Okey. Kalau tengok eh. Kalau paksa tengok eh, kotak sebelah kiri bilangan candle tak banyak. Bentuk dia lembut saja basuh kat Tuh. sini. Uh -huh. Kita nampak seketul seketul. Kotak tengah-tengah ni dah mula mengacau, banyak garisan, banyak candle. Kotak sebelah kanan ni lagi dok pening. Betul. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan buka-buka terkejut dekat H1 memang kelang kabut. Memang kelang kabut sebab tuan-tuan satu hari ada 24 candle H1. Jadi kita duduk pening Alamak Kena mana aku nak masuk ni Okey. Ha. Itu yang menjadi se ah ha. Selalunya lah Yes Sebab hmm. semalam Bukan semalam Dulu-dulu pun Pengalaman saya Saya pun dulu macam Macam apa yang saya nak kisahkan ni Saya kata uh, Orang tanya Kenapa kau terik dekat cuan ya, Modal saya kecil hmm? Dulu saya, Dulu saya nampak logik bentuk tu pasu modal kecil contohnya saya ada contohnya di Mulu dolar. Jadi saya tak berani trade dekat dekat daily atau weekly. Saya trade ke H1 saja. Itu yang saya faham dulu. Sekarang tuan-tuan tidak. Modal dengan time frame tak. Selagi tuan-tuan modal dia tolak tepi. Selagi tuan-tuan menggunakan TF kecil, modal besar ke modal kecil, percentage untuk nak kalah tu lebih tinggi daripada menang. Sama je lah Dulu saya ingat kan Model kecil H1 Contoh H4 Modal oh, besar, Model besar, sikit, Baru daily. daily, Tak, tak, tak Bila saya dah guna Tak sebenarnya Sebab bilangan candle Satu hari Ada 24 bilangan candle H1 Betul. Jadi sama ada model kita kecil ke besar ke Kita tetap kena memilih Pada 24 Manakah yang terbaik Itu yang satu Mana satu Itu yang Itu isu terbaik. kita kita cuma mencari di manakah support resistor terbaik daripada 24 candle. Pergi pada H4, kita ada 6. Okey rasa-rasa macam mudah sikit tapi enam masih ter terpikir ha. tapi tuan-tuan bila tuan-tuan pergi daily tuan-tuan dah tahu dah dah tahu apa macam di sini kalau kita nak buy cari kat lima sepuluh low itu tempat dia dan Itunya sebab di situlah tempat yang terendah untuk setiap hari untuk hari tertentu lah macam sekarang okay, Ini kena daily untuk nak buy ha, ni dah tempat dia yang sekarang ni kalau kat atas ni tuan-tuan ni bukan tempat buy ni adalah tempat-tempat sell Hmm. Jadi kita kena kenal kalau market sedang uptrend jadi yang terbaik adalah kita buy. Bila kita nak buy, buylah tempat-tempat yang rendah untuk harian di bawah ni macam sini tengok. Dua candle dia naik kan? Baik. Ha, lepas tu dia tak turun lagi. So sekarang, lepas tu bila dia dapat kat bawah dia naik lama. Nampak macam kecil eh? Tapi kalau saya besarkan tuan-tuan, saya besarkan kepada saya, saya zoom in lah. pergi pada H4, nampak tak? Zone dekat sini. Kasih pergi pada H1 Kau sudah nampak tak? Ya yeah. ha, Dia kat sini sebenarnya Ah, ha, Pergi kat daily Dia pun Eh kecil tau ha, Tapi Bila pergi H1 Eh eh Jauh rupanya Jauh oh. ha. Jadi tuan-tuan Ini adalah indeks USD Sekarang saya tunjuk EU Jadi Dia terbalik lah Terbalik Jadi sekarang tunjuk EU Di kiri ni adalah Monthly Tadi kita nampak Index USD dan kawasan Kawasan buy Mana indeks kuat bila indeks kuat, EU dalam keadaan sell lah. Nampak tak? Tempat tertinggi. Ke zone re-entry sell di monthly. Ha. Dekat weekly pula, tuan-tuan, kita nampak ni weekly, nampak tak? Candle-candle dia macam, dia macam nak naik kat sini. Ha. Ni candle-candle yang mula tutup di dalam BB. Kan? Ha. Re-entry sell, monthly, market dalam volume. Ini orang kata, eh, ni re-entry buy ni. Ha, tuan-tuan, bila kita nampak re-entry sell di monthly, dan bentuknya adalah market dan volume di weekly dia perlu ada confirmation tanpa confirmation dia tak valid tu sebab memang kita nampak re-entry sell di monthly memang kita nampak bentuk macam re-entry buy tapi ni kawasan-kawasan market dan volume juga di, di weekly kita akan jadi sebuah salah macam mana eh <laughs> itu sebab apa yang saya kongsikan adalah re-entry market dan volume dan momentum momentum ni cakap dia yang kata Okey, Betul nak naik Atau betul nak jatuh Bila dua bacaan ni muncul ha, Jadi bila pergi Bila ada monthly re-entry sell Weekly market dalam volume Atau mungkin sekarang nampak re-entry buy Yang nak validkan naik atau jatuh tuan-tuan Adalah di daily Selagi tidak ada bacaan momentum ha, Tuan-tuan Tuan-tuan tengok eh Fokus kepada garisan top BB Dan fokus pada garisan low BB Kalau pasal tengok Candle berada di tengah-tengah tidak. Okay. Candle ni candle berada di tengah. Kita tak dapat agak sama ada nak naik atau pun nak atau ia tu. Itu sebab hmm. ramai dah kedan, ish, ni nak naik tapi ni macam nak jatuh. Nak jatuh. <laughs> Weekly macam re entry buy. Tapi monthly re entry sell. Okay. Ha, <laughs> buka jadi tuan-tuan di dok tengah-tengah. Memang ini cara dia nak bunuh kita. <laughs> jadi kita perlu ada confirmation. Baru mengatakan Okay Confirm nak naik Atau confirm nak confirm jatuh, confirm nak jatuh. Jadi Momentum yang akan Validkan perjalanan Jadi tuan-tuan Jikalau ada bacaan Momentum sell Iaitu candle tutup Di luar low BB di sini Barulah jatuh hantu valid Kalau tidak tuan-tuan Selagi dia yoyo Turun naik Turun naik Kacau Jiwa kacau je Kacau mana? dibuat ha, je Tapi kalau tuan-tuan nak scalp juga Boleh kecilkan time frame Pergi kepada 4 jam Cari juga momentum Okay, saya besarkan ni Kalau tuan-tuan lihat kat sini Lepas tu tengok sekali Untuk perjalanan hari ni Nampak tak candle yang ni Dia retest bentuk dia Nampak tak dia macam ada echo ni kan yeah, ha, Dia test Macam candle tadi tunjuk Dia retest kat sini Ini nama dia market long volume hmm. Market long volume buy Dia test Dia test Dan kalau kita pergi dekat daily tuan-tuan Kita akan nampak bacaan apa Bacaan re-entry buy Inilah dia Bacaan re-entry buy Dan pergerakan ni tuan-tuan Daripada bawah ni pergi ke atas balik itulah dia akan dindong atas bawah atas bawah atas bawah sebab apa? sebab dia sedang menunggu dan vampir orang punya Itu tu sebab candle ni tuan-tuan dia kalau sideway ni ada news lah tu sebab ada something lah kan? ada something lah news tuan sideway di kecil membentuk re-entry di tanpin besar jadi bila guna daily Tonton siapa buy malam ni? Ah, ha, TP kat 5.10 high. Dia atas bawah, atas bawah. Sampai NFP keluar, baru kita nampak dia nak pergi mana. Warna arah dia lebih jelas eh. Ah, ha, that's why ada ketikanya <coughs> kau siapa nak scalp? Yes. Ah, ha, bagi sesiapa kata, "Ish, aku nak swing." Dia nak swing tuan-tuan, katakan dia nak swing sell sebab mantri dan to sell. So dia kena ada ketahanan. Ketahanan untuk bertahan. Market tuan-tuan dia boleh test naik atas, boleh terkejut. Market pasu dia tak terus kali nak terkejut dia tak terus terkejut dia kan test tempat tertinggi atas tu ada onsen yang besar busa punya okay. baru dia jatuh pergi tak kembali ha huh. ah, itu yang kita rasa alamak kita uh. dah baik ke atas baru tu dia jatuh ingat kita nak tahan tanpa MC tu pergi tak kembali ha ah, itu yang Susah untuk kena <coughs> apa pun tu, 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 tuan-tuan okey Um, 11-6 minit Ada soalan-soalan yang Mungkin saya terus Terus menjurus jawab Soalan tu Ok uh, Sebenarnya banyak soalan ya. Ok Boleh uh, pilih, pilih Salah satu saya Salam uh, Salam dari saya cikgu uh, Pak tu saya Adi daripada Indonesia Cara hmm. entry Yang benar itu Bagaimana Apa sebaliknya Di MHV Atau tunggu Terbentuknya Momentum Ekstrim Ok Dia ada beritahu pair tak tak ada, tak ada. Okey, kau tonton itu. Kita buka sekali dengan ah, pen. Kau tonton itu pe, lagi senang saya cerita. Lagi oh, saya, lah, terus, saya terus buat tuan-tuan. <laughs> saya tahu permasalahan masa tuan-tuan dah bila nampak sesuatu, mm. bila tuan-tuan tak beritahu Pair pe dan time frame, kita yang menjawab tak tahu tang mana yang betul-betul nak menjawab soalan tuan-tuan. Jadi, kalau kalau ada pe dia tu kita uh, terus pergi terus ke pe. Terus di situ bagi tarikh saya tengok apa saya nampak. Ah, okay. dia terus macam doktor terus pergi kat tempat sakit lah Sekarang memang agak-agak. Sakit apa? Uh, sakit lah kat mana? Entah. Entah. Ah, <laughs> jadi tu kita kan kena agak-agak ah. -agak lah. <laughs> lain kali um, pertanyaan uh, okay. diselangi dengan okay. pair yang hendak di <coughs> ya. Yeah. Okey, soalan tu pasal pasal inti saya faham. Inti dan tuan, tuan again asas. Kembali pada asas. Kembali pada asas, okey. Ah, inti yang terbaik adalah diri inti Entry yang terbaik adalah Di re-entry Ok Jadi um, Saya nak fikir sekarang Pair apa yang saya rasakan mudah Untuk saya nak bercerita Ok, okay Saya ambil satu pair UAC um, juga Iaitu AU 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 eh? AU USD. Ok Sekarang saya buka di sini 1 um, 2 Dan 3 Ok <coughs> Kalau kita lihat di sini tuan-tuan Di sebelah kiri ni juga Saya tunjukkan Monthly di tengah ni adalah tadi sebab dia tak sebut time frame jadi saya tak tahu time frame apa yang dia masukkan <laughs> jadi saya ambil konsep monthly re-entry daily uh, daily dalam keadaan sorry weekly dalam keadaan market, long, market volume, long volume dan di daily kita menunggu bacaan momentum sell itu kita tunggu tapi belum belum valid lagi belum kan? belum valid <laughs> jadi kalau ini, <coughs> ini, ini time frame besar kalau nak time frame harian boleh ok kita pergi Sebelah like kiri sekali adalah daily. Okey. Di tengah ni saya pergi 4 jam atau H4. Dan di kanan ni adalah H1. Okey. Alright. Kita tengok. Apabila candle berjaya menyentuh atau berada di zon-zon 5-10 low di daily, hmm. ini pasu semua kawasan-kawasan re-entry buy. Semua. Ya, garisan tu. Tuan-tuan. Buy. Mungkin ada pernah yang mendengar saya cakap re-entry di di daily hanya berlaku seminggu sekali. Sebenarnya ia berlaku ketika market trending. Yang sekarang ni market sedang sideways. Bila sideways, re-entry di daily boleh berlaku setiap hari. Di sideways, okay. hari ni sebatang test atas, oh, tu test bawah, oh, test oh, tes atas, test bawah. Sideways. Kenapa sideways? Sebab menunggu news Non-farm payroll. Bila jelas mana USD nak pergi Katakan Ok USD kuat AU eh, terkejut lah EU terkejut lah Lagi keputusan tu belum keluar Masing-masing Test buy Test sell Test buy Test sell untuk harian Jadi tu akan nampak Kalau pasal tengok kat sini eh Pasal betul-betul ni dah Berapa candle lah 1, 2, 3, 4, 5 Dalam 2 minggu, 3 minggu Semua garis candle ni Dia test atas bawah Atas bawah Atas bawah sebab dia menunggu benda besar. Benda besar tu adalah NFP. Eh, kat 2 minggu dia test harian, atas sell, bawah buy, atas sell. Hari-hari macam -hari, gitu je eh, maksud. Pasang news tulah. Ah, jadi bagi yang scalping <coughs> memang kerja dia buy sell buy sell dan hari ni dia test saja 5 10 low. <coughs> Okey, re-entry buy dan tuan-tuan bila kita nampak pula dekat 4 jam ada pula muncul bacaan apa? Extreme buy. Hmm. Ah bila berlaku re-entry buy di daily ok ada pula extreme buy di 4 jam tu memang cantik lah dan dan tuan-tuan di H1 ni tuan-tuan akan tengok apa ada market hilang volume sekali lagi kat sini ok ada yang cakap bang ini dah ada macam momentum ni ni kalau katakan muncul momentum buy ni jauh terbang ni okay. relax dulu sebab apa tuan-tuan sebab bila tuan-tuan nampak macam momentum buy kat sini okay. dalam keadaan sideways Tengok balik kat Delhi, dia dah berada di kawasan tertinggi Delhi. Dia boleh buat momentum buy, kita pun siap nak siap re entry dah. buy, pak dia jatuh. Dia jatuh balik. Ha, ah, tu sebab baik baik. baik. Tu sebab tuan-tuan, kalau siapa notice cara saya letakkan zoning atau zone Apabila saya nampak bacaan re-entry buy di daily tu muncul, apa saya buat? Saya tandakan zone untuk entry. Zone untuk entry adalah menggunakan zone market hilang volume. Ha, cara saya letak ni tuan-tuan Ada sedikit berbeza dengan cara-cara yang -cara lain lah Mungkin, mungkin. Oh. Sebab saya dok fikir macam mana saya nak pastikan Atau saya nak mencari zone yang betul Bila cari zone yang betul Pak Su Dan saya masuk di situ Dan saya bertahan okay? Sebab kalau kita nak cari shark inti tuan-tuan Saya bukan genius Market tak dengar cakap siapa-siapa pun Market bergerak sendiri Jadi kita kena memahami secara kasar di manakah zon terbaik untuk kita nak meletakkan entry? Sebab waktu kalau entry kita betul, <tuk el Deaf> kita kita biarkan dia running. Tapi kalau entry kita silap, <tuk> kita nak fikir, aku nak cut loss ke aku nak aging? Ha, <tuk el gram> <elator> dua tu. So, sebab saya kata, zone entry sangat penting, sangat penting. Maksud saya adalah, apabila muncul re-entry by D Daily, ini saya punya approach, eh. Saya tahu kalau saya nak buy, saya kena gunakan zone market hilang hmm. volume DH4. ulang sekali lagi, Jikalau saya nampak peluang re-entry buy di daily, zone entry buy saya adalah berdasarkan kepada zone market hilang volume. Hmm. Jadi apabila re-entry di daily, market hilang volume DH4. Tonton tengok eh. Pasu tengok, baik. saya fokus pada garisan mid BB, mid BB yang ah uh, jap, hitam tengah ni pasal. Okay. Uh -huh. garisan ni saya kecilkan ni. Anything Daripada mid BB sampai low BB ni tuan-tuan, ini adalah tempat saya untuk mencari entry buy. Ha, ni tempat saya mencari entry buy. Apabila candle tuan-tuan yang sekarang ni, pasu dah berada di atas kan, di antara mid dengan top, saya tidak akan meletakkan sebarang entry buy. Sebab apa tuan-tuan? Ketika saya weh, top BB di H4 ni tuan-tuan adalah kawasan re-entry sell di Delhi. Low BB di H4 ni tuan-tuan adalah kawasan-kawasan re-entry buy di Delhi. Sama ada ada eh, sama ada ada extreme ke, tak ada extreme ke, saya tolak tepi. Sebab kenapa? Sebab tuan-tuan, extreme adalah perjalanan 5 candle. ME5. Kalau ME10, perjalanan 10 candle. Tapi pasal tuan-tuan, BB adalah perjalanan 20 candle. Mana kuat? 5 candle 10 candle, 10 candle atau 20 candle 20 candle. Kalau katakan ih eh, rasa-rasa macam sama. Okey. Hmm. Satu dia. candle 4 jam. Kalau hmm. 5 candle 5 darab 4 20, 20 jam. jam. Jadi MA5 20 jam. 10 candle H4. 10 darab 4 40, 40 jam. jam. 20 jam, 40 jam. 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 Okey. <coughs> kalau maybe uh, kalau lo BB 20 candle. BB adalah purata perjalanan 20 candle. 20 darab 4 80 Mana kuat? 80 jam 20 jam 40 jam 80 jam lah Jadi itu sebab Saya gunakan BB Saya gunakan low BB The test low BB Tak lepas Okay Dan tengok di daily Re-entry buy Saya tahu Kalau saya nak buy Zone saya adalah Di antara mid Dengan low BB Di 4 jam Di sinilah Tempat saya nak mencari entry Wow Ah, Itu saya buat zoning dan bila macam sekarang dah lepas ke atas Tanya bang boleh buy tak <laughs> hmm dia dah duduk atas bang nak buy oh. tak adalah berbahaya tu ah ha, tu sebab sekarang nampak betul so, tengah naik kan ah ha, jadi zone ni sekarang bukan zone buy bukan zone buy hmm itu yang sedang berlaku sekarang so candle ni ha, sekarang pasal nampak candle tengah naik kan uh -huh. ha candle ni sekarang baru pukul 11:14 dia belum selesai lagi nampak macam laju ke atas. Betul. Right. Tapi nanti dua 12 saja kena siap, dia boleh tutup dalam BB. Dah jadi habis jatuh balik. Itulah market. Itulah market. Kalau kita nak baca dengan lebih detail, ha, kecilkan time frame. Baru kita nampak. Oh, rupanya dia test ni, lepas tu dia pusing. Pucing Itulah market sebenarnya. Dan ha, kalau nak pergi detail ah, ha, mungkin sebelah kiri ni pergi kepada H4, tengah ni pergi kepada H1, H2. kanan ni pergi kepada l 15 Tuan-tuan boleh, nampak pergerakan dia ha, Pada ketika ni M15 tuan-tuan EMA dah rapat dengan low BB Eh dengan mid BB eh? Nanti tuan-tuan nampak bila low BB ni Mencangkuk ke atas menguncup Maknanya yang, yang, yang naik tu dah lemah ha, Itu itu dia punya dia punya bacaan lah sebenarnya ha, Jadi kena kena hati-hati Kena tahu di manakah tempat terbaik untuk kita nak entry <tuh> Sebab bila guna re-entry dalam sideway tuan-tuan kalau kita betul-betul rasa 510 low ni, dia payah sikit sebab apa dia macam kena tak kena, kena tak kena True. sebab dia pakai DB sebatang <coughs> so, sebab saya gunakan konsep MHV gunakan zone, zoning di MHV jadi saya nampak, ok kalau saya nak buy hanya daripada mid kepada low di H4 ni tempat buy that's it tak ada dan kalau tuan-tuan kata nak sell sekarang Kan? Hmm. Candle tak habis lagi juga. Biarlah dulu. Biar dulu, biar. Biarlah dulu. dulu. Jangan okay. jangan kelang ha, kalau dah tertinggal tuan-tuan hmm. jangan paksa diri untuk nak trade. Jangan. Cari peluang okay. lain kot. cari peluang lain ataupun dah malam-malam je -malam ni tidurlah, tidurlah. Tidur ha, besok cari lah lain. Cukup kena daily cari balik. Baik. Apakah peluang baru untuk besok? Eh? Baik, baik. Pasal suku ada soal lain pasal? Uh, dia banyak pair-pair yang digabungkan dengan JPY. Ah, ha. ada tak cikgu buat window window untuk a uh, JPY okay. berla berlawanan? Untuk sebenarnya kalau kita lihat JPY, batang baik punya JPY. Okey. Okey, tuan-tuan, kalau tuan-tuan lihat sekarang ni, <coughs> ada 6 kotak. Okey, ada 6 kotak dan uh, top left AUD JPY, uh -huh. bawahnya NZD JPY, kanan tengah CAD JPY. EG, GJ dan juga JPY. Okey. Wow cantik Cantik Okey, oh. <coughs> Apa yang yang kita nampak sangat tuan-tuan adalah bila, bila, bila kita lebih kecil Kita tak nampak pergerakan dia uh, Tak nampak daripada bird eye view Tak nampak Tapi bila kita Besarkan time frame Contohnya um, Antara pair yang saya monitor sebenarnya adalah KJPY Sebab KJPY tuan-tuan um dia selalunya memberi pergerakan yang berlawanan dengan uk. Okay <laughs> Berlawanan uh, dengan uk kan. Ya yeah, dan satu lagi p jpy ni bazuh. Huruf jpy tu biasa berada kat belakang. Ya. Yeah. Base uh, dia punya dia punya kod panggil kod. Base dia AUD, NZD, Canada Euro, GBP dan juga CHF. Dia tak ada kat depan. Jadi senang bacaan dia. Kalau satu naik, semuanya naik. Cuma timing tu macam sekarang Timing ni serentak Ada ketikanya AUD pergi dulu Yang lain relax Disebabkan you ada news AUD Ada ketikanya GBP, GBP pergi GBP dulu Pasal GBP. ada news GBP Yang lain relax Sebab so, benda kena faham Tu yang saya duk monitor tengok macam ni Ah Dan dan sebenarnya <coughs> Bila lihat tampil besar ha, Kita akan nampak sesuatu lah apa dia? Aa, contohnya macam saya pergi kat KJPY. Okey. Hmm, mana KJPY tuan-tuan eh? Sekejap bawah cat ok G J. ok ni senarai ni ni KJPY ok tuan-tuan nampak kat sini wow menarik menarik ni yang sebenarnya saya tunggu Ah, nampak ah, yang, dengar betul-betul yang saya ada post ah, lah ke? yang saya ada post saya, yang saya ada post dekat dekat Facebook yang mana saya jangkakan untuk UKAT jatuh dan KJPY naik mm -hmm. Dan malam ni pula engkau sebatang kat empat jam menaik. Hmm. Apa yang saya nampak tuan-tuan <coughs> adalah um, di sini weekly adalah hari entry buy. Okey. Bila kita tahu weekly re-entry buy mm, bermaksud di daily adalah market hilang volume. Market hilang volume buy. Ni dia. Dan yang akan memvalidkan perjalanannya adalah momentum. Momentum buy Yang mewilitkannya validkannya Yes buy. Dan sebenarnya buy. Momentum buy di 4 jam Dah pun muncul Ni Ni momentum buy Di 4 jam muncul Lepas momentum ada apa Ada Re-entry buy Lepas re-entry buy Malam ni Baru terpacak dia pergi Baru terpacak Haa Ni dia punya signal Lebih tahu Walaupun Orang kata Bang Ditutup luar sedikit saja Sedikit ke hmm. Banyak ke Soalan dia Adakah Tutup di luar BB Tutup Momentum Hmm Kasih besar kan? Dua bibi momentum. Yes. Yes, Dan. momentum buy. Dan ni re-entry buy, malam ni baru terpacak naik. Hmm. Ah, jadi perjalanan ni tuan-tuan kalau bentuk je ni perjalanan ni masih kuat ke atas. Dan zone, zoning dia tuan-tuan. Daripada mid sampai harga terendah ni ni semua kawasan-kawasan market dalam volume buy. Ah ha, ni yang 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 saya buat jangkaan itu Alhamdulillah ada terpajang macam terpacar, ni kan? Ha, siapa follow tu tahniah lah kan tahniah lah itulah saya ha, cakap minggu lepas seronok lah mana nak, yang follow Ah ha, dia nak menunggu ni Pak Su dia ambil masa bersama oh, biasa dia, lah. lama dia nak menunggu berapa lama Pak Su dah 2 minggu dia turun naik turun naik, naik turun naik turun naik turun naik ha, dah malam ni bos batang ha, itulah itulah Just um, um, apa bila kita trade tuan-tuan tetap -tuan, -tuan besar ni kita kena banyak bersabar nak menunggu tapi bila dia keluar uh, ke, um, kata, um, apa orang um, apa penantian tu berbaloi, berbaloi lah berbaloi, uh, penantian berbaloi, berbaloi. Hmm. <laughs> sebab tentu sepaca dia pergi ya, <laughs> lah, setiap kali cikgu bagi tip minggu <laughs> lepas untuk minggu lepas hmm. seminggu kalau dia ikut sampai sekarang berapa-berapa yeah. berapa ratus speed ni <laughs> yang ini dia baru, dia baru bergerak baru bergerak dalam tak banyak dalam dalam uh, 30-50 pip oh tak apa uh, 50, 50. so pergerakan tu ni pergerakan kenaikan so bagi sesiapa yang yang tahu saya bagi saya bagi analisa saya bagi analisa dalam dalam time frame daily dan weekly siapa ikut saya punya bacaan tapi dia dia scalping memang tuan-tuan nampak saya kata fokus buy tu tuan-tuan akan nampak dia jatuh pasal apa market sideways turun naik turun naik turun naik turun naik saya cari zoning saja zoning tu penting ok so itu kat KDP, itu kat JP buy jadi kita nampak di sini pasal tu pergi dia balik ke JP buy kita nampak pergerakan dia sedang naik dan kalau saya kecilkan kepada daily okay. lepas tu nampak ada bentuk sama tak? ada bentuk sama tak? ada je ku ah. <laughs> ada je ah, bentuk sama bentuk dekat AUD JPY tuan-tuan biasanya memang sama lah sepattern dengan adik dia NZD JPY sepattern lepas tu CAD JPY sepattern lepas tu EJ sepattern empat-empat ni sepattern Uh, jadi bila kita guna pen tu Kita akan nampak Alamak sama lah hmm. <laughs> Ada USD tak? Lah? Uh. USD JPY ada? Ad, uh, ok Saya Ok tuan-tuan Di sini Saya tak tidak letakkan USD JPY hmm. Pasal apa? Reason? Okay. Ha, uh, pasal tuan-tuan Pair UJ ni Dia adalah currency USD Dan JPY Dua-dua dominan Dua-dua kuat Betul Bila USD kuat Dia seorang Bila terbang Ha, dia dia bawa dia ada bawa macam diri. dia buat diri sendiri. <laughs> jadi saya tengok bila saya tengok kan dia bila pattern tu macam eh kau ni liar sangat macam kau ni banyak tak sama dengan kawan-kawan lain. So <laughs> saya ke tepi Oh. Saya ke tepi dan saya tengok lain yang lain sebab semua ada tujuh pair dekat sini betul, untuk betul. JPY. Ha. Ha. jadi saya tengok pattern yang saya ambil pattern yang sama saja. Kalau AUD tuan-tuan memang biasa dengan NZD memang sama. So ni ni dia punya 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 bacaan lah Jadi kalau kita lihat di sini antara bentuk yang baru saja nak naik <guluh> saya dah mention kat semi group semalam GJ ni baru GJ. nak lah naik GJ ni tentang masih dalam keadaan zone zone apa zone MHV tapi kat GJ ni sempat lagi nak ambil GJ ni sempat hmm, okay. time zone tu ada lagi Pah, tuan -tuan. Pa, tonton, tengok tengok candle ya baik mana candle kita tunggu candle ni ni 4 jam kalau pergi catch 1 tuan-tuan Dah muncul, moment, dah muncul momentum dah muncul momentum hmm. <laughs> dah muncul momentum buy sempat h tu, H1 dah muncul momentum buy H4 belum lagi valid tetapi di daily masih lagi zone apa zone MHV buy okay. Ha, ah, dia, ada, dia ada ruang Sebab Canadian Tuan, -tuan Masih berada di bawah Garis Amin Bibi Dia ada ruang lagi Ah Dan Dan connect kan ni Bila cap cipu naik Jadi maksudnya Untuk UK kan terkejun <coughs> okay. Uh. <laughs> Alhamdulillah <laughs> Terkejut juga Jeket <juga. laughs> Ha Ha ni Saya, saya oh. menunggu Tuh so, Dia dah terkejut um, Ruang masih ada Masih ada Ruang untuk you cat, Sebab kalau kita pergi kat daily ni Sekejap kita tonton eh Pergi kat daily ni um, Hmm ni ruang dia ni ada ruang lagi ni ha, antara Meet dengan agak semasa dia ada ruang untuk nak meletakkan lagi <laughs> ah uh, ni lah dia ni lah dia punya zon yang saya selalu terangkan wow. kebetulan nah, tengah bergerak lah ni kan okey uh, pilihan daripada cikgu sendiri ha uh. a uh, pair mana yang nampak mudah cikgu terangkan untuk uh, buat penonton-penonton kita sebenarnya siapa hmm. yang rajin tengok saya punya analisa saya contoh akan nampak pair yang saya minat pair yang saya selalu ulang ulang Bila yang sama ulang ulang dan memang saya banyak ulang dekat canada Alright. Dan tuan-tuan nampak tengok sini lepas tu USD Canada. Okey. Okay. Lepas okay, tu tengok Cat JPY tengah terbang. Tengah ialah. Eh ni belum siap eh. Hmm. Katakanlah momentum buy. Nampak okay. tak UK jatuh. Ah. sebab yang saya nampak tuan-tuan dua ni memang macam ni satu terbang satu turun dan kawan dia lagi satu ani ah, cat chef ni Ah, dia masih berada dalam zone yang mana dia belum naik lagi ni ha, ini ada ni yang dia peluang ni dekat situ Ah ha, yang selalu KJP1 dengan UK ni dia biasa bagi bacaan serentak masa tu juga dia naik masa tu juga kawan sebelah jatuh kawan sebelah jatuh Ah ha, yang satu lagi ni kan <laughs> hai bila lah aku nak naik Ah ha, dia macam tu Itu sebab biasa nampak tu tuan-tuan eh kjp chef ada peluang lagi Ah ha, ni zone dia ni saya beritahu zone entry eh. Zone entry ya. Eh? Ha -ha, zone entry. So cari kat situ. Entry ini yang ni yang selalu saya buat lah saya mencari so pergerakan dah ada dan Alhamdulillah uh, tahniah bagi siapa yang follow masing-masing hmm, dah dapat ni dan kalau siapa tanya bang dah biru lah kat mana nak tipi oi tak dia senang kalau biru ni tipi je sebab bila dia tanya soalan kat mana nak tipi maknanya dia tak tahu apa dia buat maksud okay. saya adalah dia tahu entry mm -hmm. tapi dia tak ada mapping oh itulah dia uh, tak oh, ada mapping. Masalah mapping pun satu juga ni. Kalau ini. dia ada mapping, satu. Ada orang langsung tak ada mapping, dengar cakap orang. Ada orang ada mapping, tapi dia tak yakin dengan mapping ha. dia. Dia tak sure. Ah, ada dia orang dia tahu mapping, tapi dia tak tahu nak baca macam mana mapping tu berakhir. Macam-macam masalah tuan-tuan. Macam -macam masalah. Aa, tapi selagi tuan-tuan <coughs> tak yakin dengan apa tuan-tuan tahu, bila dah biru tu kan ada dua option. Letak SL profit ataupun tuan-tuan tipis saja. Itu Itu lebih baik daripada macam lagi alamak, senang. Alamak, alamak ah. <laughs> eh, dia main jiwa. ah, inilah <laughs> kau. <laughs> Okey, uh, cikgu Picasso Fikri mohon last USD besok cikgu Aslan. Oh, tadi besok. dah cerita ni, tadi USD. Tak sempat ke? <laughs> <T> tadi awal-awal <laughs> saya cerita pasal USD, dia baru masuk. Oh, mana dia kena scroll up lah. <laughs> <laughs> Sebab <laughs> kita dah cerita tentang USD. Nah, lama tadi, uh, lama, tadi. Okey, uh, okay, um, tuan-tuan dan perempuan, uh, macam saya cakap selalunya Encik Guru Nasim Hashim ni dia akan memberi penerangan sekali dengan tip sekali dengan nasihat, dia macam air lalu, uh, anda kena pandai ambil sini, ambil situ, ambil situ ok uh, saya mendoakan apa yang dikongsikan oleh Encik Guru Haslan pada malam ni uh, akan dapat manfaat kepada semua trader di luar sana khususnya pemain-pemain peminat uh, BBMA khususnya, Encik uh, terima kasih atas uh, pencerahan sama untuk episod yang ke-145 ni insyaAllah kita akan bertemu lagi dengan cikgu hmm. uh, esok dan mana yang tertinggal untuk episod ni boleh pergi ke youtube channel kami hmm. uh, ctcfm subscribe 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 ok jangan lupa esok-esok uh, kita ada S Eh, oh tak <laughs> Besok kita ada bicara fundamental <coughs> saja bersama dengan Cikgu Yun Baik tuan-tuan dan puan-puan, saya doakan semoga anda dimurahkan rezeki, diberikan ilham oleh Allah. Amin. Amin. Assalamualaikum.